Ganda, somewhere near Lahat Datu. Yesterday, I drove about 8 hours all the way from Beaufort, Sabah to Lahat Datu, and we took another 2.5 hours by road to come into this place called Sri Ganda, and we're gonna fish here for about probably 2 to 3 days. And our main target will be the famous or the legendary black bass. They are known to be one of the strongest fighting freshwater fish in the river. So hopefully we'll have some luck in this couple of days. And I hope to show you guys the action and or the power of the fish when it's hooked. So, hope for the best and stay tuned. Apa nih? Apa ini? Oh, sumpit. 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 Oh, lebih ada naik juga. Strike oh. Tadi aneh ada. Apa itu? Lagi sumpit killer ni. Sumpit lah. Jiu si ah. Oh, sorry. Ah. Jing ya. Tang. Ai. Ah. Shit. Ini kena. Pukul 4. Pukul 4. Sumpit tau sampai dah lah. Tau ni ya. Okay. Release. Walau ni ikan. Wow. Champion. Alu alu. Titir. Titir. Saya tengok video pun selalu dia orang strike macam ni, warna kuning-kuning sikit lah.
Aduh, miss. Miss, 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 miss. Ada. Ha? Sempit dah. Sempit. Kanai, kanai. Dan dia ke kanai? Kanai, selalu makan di sini. Selalu makan? Ya. Boah. Selalu boah. Apa aja? Tengok tu, sumpit. Sumpit. Berapa sikit-sikit lagi ya? Ha? Oh, tidak, ini boleh tahan lho. Besar ni. Anjay. Itu bukan dia pihak itu. Kena. Ini nak kau hidup ni. Ha? Hidup ni. Ikan dia pun masih awal tak? Kena muka, ada kena kena mata sikit. Oh tidak. Ikan ni. Berapa ni cowok? Wah, lau eh. Siap tau, tak yuk tayu. Siap tau, ya. Yuk tayu, sang wajah. Ini yuk men drag soan. Desai ha, drag pui cua, cek se na full force. Cinci habis itu, rot tidak boleh main bah. Terus dia tarik turut lah. Wah, depan lah. Huh, baru cakap MJ minat. Tak betul. Wah. Juangkan dia noh, MJ anu dia. Paling kira sama anu dia MJ. Ya. Hai ho, tak pai gram yang. Sudah, at least you good size eh, hai pucua eh. Ya. Strike. Kumpit. Baru jatuh terus dia sambar ni sempit. Gila. Kamu memang menggalakkan orang datang bulan 3 bulan 4 lah. Ikut daripada anu lah. Biasa dia memang begitu lah, tapi ikut daripada betul-betul MJ killer ni. Itu nama tahu lagi ya.
Killer. Kita habiskan tenaga. Uy. Walau weh. NJ 哦哦哦 ada kanai wow champion oh yang ni wow sao hei jangan paksa sudah keluar 哇哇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 哇
2 kilo. Oh. Wah, ada lesen wey. 9 kilo 9. 2.9. Tiwa leh? 2.9. Ini kita nak top leh. Buka muka. Okay, bye bye. Apa?